Sarawak menyokong penuh kenyataan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad terhadap percubaan mengeluarkan negeri itu daripada Persekutuan Malaysia dikenakan tindakan mengikut Akta Hasutan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Abang Oping berkata tindakan itu adalah bersesuaian kerana ia menyentuh kepada kedaulatan negara ini. Beliau kata ketika ditemui selepas menghadiri Majlis Penganugerahan Biasiswa Petronas kepada 149 pelajar Sarawak pada Jumaat.